Inilah adalah hasil grup kami yang kami buat tadi tentang sistem perpaipan di rumah. Sistem bekalan. Sistem bekalan air di rumah. Di rumah lah ya. Jadi dalam sistem bekalan air di rumah ni, saya bagi kepada dua, iaitu sistem terus dan juga sistem tak terus. Jadi dalam gambar rajah yang dilukis ni, yang kami kongsi bersama-sama ni, menggambarkan tentang kedua-dua sistem bekalan, iaitu sistem terus dan juga sistem tak terus. Dan untuk menceritakan tersebut, saya serahkan kepada Cikgu Ayu. Okey, untuk sistem sistem terus, kita bermula daripada paip perhubungan, okey, pergi ke paip perkhidmatan dan terus ke sinki dapur, okey. Kalau untuk sistem tidak terus, okey, bermula daripada paip perhubungan pergi ke paip perkhidmatan dan terus ke tangki simpanan air. Okey, daripada tangki simpanan air, air diagihkan melalui paip agihan pergi ke kelengkapan perpaipan yang lain, contohnya di tandas atau bilik air lah. Sambungan-sambungan sambungan yang digunakan nama untuk paip. Okey, tangki simpanan air ni, okey, belah kanan ni adalah paip limpah. Maksudnya kalau berlaku kerosakan injak berbola dalam tangki ni, paip akan melimpah ke melalui paip limpah. Dan paip cuci ni untuk kerja-kerja pencucian tangki simpanan air lah. Okey, bila kita nak cuci. Dan paip agihan ni untuk mengagihkan air ke sistem perpaipan yang lain lah. Jadi itu sajalah penerangan kami. Sekian terima kasih. Sekian terima kasih.